kita dijangkiti itu amat tinggi dan keupayaan vaksinasi masih dah peringkat awal. Jadi kita tak boleh bergantung pada vaksinasi lagi. Tapi apa yang pastilah kita kena amalkan iaitu tindakan kesihatan awam, patuh kepada SOP supaya elak dijangkiti. Jadi kita juga sekarang ni melihat kepada peningkatan kes, sama ada kita kalau kita lihat sekarang ni PKP 2.0 ada kesinambungan daripada PKP gelombang ketiga, iaitu kita tak dapat meratakan keluk tersebut tetapi disambung sebab ada non-compliant kes meningkat mengikut unjuran warna merah. Jadi bila mengikut unjuran warna merah, kita akan memantau sama ada ini adalah varian yang baru ataupun jangkitan yang baru kita pasti. Jadi kita lihat sini, iaitu kalau ini adalah kesinambungan daripada PKP 3.0, sama ada dia adalah varian baru kita tak pasti dan sama ada dia ada gelombang baru, kita lihat itu adalah satu kesinambungan pada gelombang ketiga. Ada framing atau pihak yang menjadikan suntikan vaksin sebagai satu syarat untuk menggunakan perkhidmatan mereka, sebagai untuk ada pusat dialisis yang mewajibkan sakit buah pinggang ada dapatkan suntikan ini sebelum dia mendapatkan dialisis. So, adakah mereka dibenarkan untuk membuat setakat ni kita tidak membenarkan iaitu pusat dialisis untuk memastikan sesiapa yang ingin dapatkan dialisis telah pun menerima suntikan vaksinasi dan sebagainya. Setakat ni belum lagi. Tapi mungkin akan sampai satu masa iaitu peringkat kita dah capai herd immunity, boleh kita pastikan mereka yang tak divaksinasi itu kita akan menggalakkan mereka untuk mendapatkan vaksinasi. Jadi setakat ni kita masih peringkat permulaan iaitu fasa 1, kita masuk ke fasa 2 dan fasa 2 kita khususkan kepada mereka yang berusia 60 tahun ke atas dan mereka yang ada iaitu penyakit yang lain, contoh penyakit tidak berjangkit dan sebagainya. Itu kita lihat dan OKU. Jadi kumpulan yang kita sasarkan pada fasa 2 ialah 9.4 juta individu. Jadi kita akan jalankan suntikan besar-besaran insya-Allah kalau vaksin. Jadi sekarang ni bukan kelewatan, bukan sebab kita tak berupaya untuk menjalankan suntikan tersebut. Kelewatan adalah kerana bekalan kita itu kekurangan. Jadi mengikut yang perjanjian kita setiap minggu akan diberikan bekalan. Jadi kita lihat ada peningkatan bekalan iaitu sekarang ni kita ada 3 vaksin iaitu Pfizer, setiap minggu dia akan hantar dan mungkin akan meningkat pada bulan 6 dan juga Sinovac kita telah pun menjalankan fill and finish oleh Pharma Niaga dan setiap bulan kita jangkakan 2 juta vaksin dosis akan dikeluarkan dan juga sekarang ni kita ada AstraZeneca. Jadi kita juga menggunakan AstraZeneca untuk fasa 4 iaitu khusus untuk negeri yang mempunyai iaitu kes-kes yang tinggi. Contohnya ni Negeri Selangor pada hari ini mencatatkan 1,700 kes daripada 4,519 kes dan juga di Kuala Lumpur. Inilah tindakan kita bersasar kepada tempat yang kita khususkan. At the moment, the Indian strain or double mutation have been detected on the 10th of April. And we only have one case. So we are waiting for the reports from World Health Organization. So far, there are only 3 strains under variant of concern. A UK strain, South African strain and Brazilian strain. But nonetheless, we are observing very closely and for the reports. But in UK, they have included
the Indian double mutation as a variant of concern. But we have not, but we are observing very closely and to look into the infectivity and the virulence of the strain. So I think we need more information from other countries because we only have one case. Akan Sri, mohon dimaafkan, saya ada dua soalan. Yang pertama, kan Sri telah menjelaskan bahawa menjelang tengah Mei ini mungkin kes akan meningkat 5,000 dan ke atas. Jadi melihat kepada peningkatan kes dan juga wujudnya varian baru, apakah KKM sendiri mempunyai perancangan untuk menjalankan KKM untuk mewujudkan semula seperti mana PKP 1.0, di mana kan Sri sendiri telah menyatakan bahawa penguasaan PKP 1.0 itu telah berjaya mengurangkan kes secara mendadak ketika dilakukan pada 18 Mac yang lalu. Dan yang kedua, berkenaan dengan bilangan terakhir di Wad Rawat Rapi dalam keadaan kapasiti penuh, kami maklumkan bahawa pembedahan elektif di hospital perlu ditangguhkan bagi untuk mencematkan katil. Terima kasih kepada dua soalan tersebut. Jadi kalau kita lihat, walaupun kita ada strain yang baru, tindakan kita masih menggunakan kaedah tindakan kesihatan awam, kepatuhan kepada SOP, pemakaian penutup muka, penjarakan fizikal. Kalau kita ada penjarakan fizikal, jadi kemungkinan kebarangkalian kita dijangkiti semakin berkurangan. Dan juga amalkan iaitu sentiasa mencuci tangan, elakkan tempat yang sesak, tempat yang sempit dan elak bertutur tempat dekat. Nasihat saya ialah kalau boleh duduk di rumah. Kalau tak ada urusan yang penting, duduk di rumah. Kalau ada urusan penting, pastikan kita patuh kepada SOP walaupun ada varian yang baru. Dan kita bimbang kalau kita tak patuh kepada SOP, varian yang baru ni iaitu kebolehjangkitan dia amat tinggi dan juga keganasan virus tersebut lebih tinggi pada biasa. Jadi inilah satu yang kita kena lihat bagaimana kita boleh elakkan daripada jangkiti. Dan tindakan kita iaitu kita mencadangkan kepada MKN. Yang pertama iaitu tiada merentas negeri, tiada merentas daerah, sama ada balik kampung ataupun sebagainya. Jadi kita pasti kalau ada perhimpunan beramai-ramai, contohnya kita kena belajar daripada negara India, tindakan-tindakan mereka yang telah menjurus kepada tsunami di negara India. Apakah boleh kita belajar dan elakkan tsunami di negara kita? Yang pertama ialah apabila 7 hari bulan Mac, mereka telah isytihar, pemimpin mereka telah isytiharkan iaitu kawalan pandemik COVID-19 amat baik dan akan tamat di negeri India. Jadi apabila pengumuman tersebut telah pun dimaklumkan, ramai rakyat India dah tak patuh kepada SOP. Kelonggaran telah pun berlaku. Perhimpunan berlaku di pantai, perhimpunan berlaku di upacara keagamaan dan sebagainya. Dan juga majlis-majlis perkahwinan dan seterusnya. Jadi jangkitan berlaku. Yang kedua, mereka mengadakan 5 pilihan raya negeri. Dan ini juga satu kempen melibatkan 200,000. Tiada penjarakan fizikal, tiada pemakaian mask, jangkitan berlaku. Kita kena belajar, ambil iktibar daripada negara India untuk mengelakkan pilihan raya seperti kita lihat pada PRN Sabah. Dan sekarang kita bimbang, kalau kita tak menggunakan ordinan darurat, PRN Sarawak terpaksa diadakan iaitu pada bulan Jun. Jadi dengan ordinan darurat kita boleh elakkan pilihan raya PRN Sarawak. Kita juga menggunakan ordinan darurat untuk mengelakkan 3 pilihan raya kecil iaitu di Batu Sapi dan juga di Bugayah dan di Gerik. Jadi kalau ada pilihan raya, pasti ada perhimpunan. Kalau kita lihat kluster Pasai, seorang aja daripada negeri Johor merentas negeri balik ke Sarawak, jangkitan berlaku. Bayangkanlah kalau orang Sarawak balik pada Sabah dan Semenanjung untuk mengundi di pendalaman, jadi jangkitan pasti akan berlaku. Inilah kebimbangan kita. Kalau jangkitan berlaku di negeri Sarawak di pedalaman, jadi pusat kesihatan kita mungkin tak mampu mengesan dan merawat pesakit-pesakit tersebut dan juga penjarakan yang jauh, jadi sukar untuk kita memberi rawatan terbaik pada pesakit-pesakit tersebut. Jadi apa yang kita kena laksanakan sekarang ni ialah ambil tindakan preemptif sebelum
kita dapat tsunami COVID-19 di negara kita, kita kena patuh kepada SOP kembali. Kita pastikan dapatkan vaksin secepat mungkin. InsyaAllah kita akan pertingkatkan keupayaan kita, iaitu bekalan kita, dan kita kena elakkan merentas negeri, dan nasihat Kementerian Kesihatan kepada semua, duduk di rumah kalau tiada urusan penting. Kalau ada urusan penting, kena patuh pada SOP. Dan sekarang ni musim raya, itu satu lagi kebimbangan Kementerian Kesihatan kerana akan ada perhimpunan dan juga melawat sanak saudara dan sebagainya. Jadi sekarang ni untuk sektor pendidikan, mungkin kita akan syorkan supaya dipanjangkan cuti hingga ke akhir bulan ini supaya mereka duduk di rumah dan kita boleh putuskan rantaian. Dan juga kita akan mensyorkan cadangan kita pada MKN untuk melaksanakan, mengelakkan perhimpunan yang besar-besaran. Kalau tempat yang ada perhimpunan, kita kena sekat perhimpunan. Yang ketiga, kita pastikan kepada tiada merentas negeri dan daerah berlaku sebagaimana data-data kita menunjukkan. Terima kasih. Adakah betul benar surat yang diedarkan kepada pihak negeri seperti yang bulan malam, dan yang kedua, jika seorang itu ada gejala, mungkin dia boleh buat saringan di klinik ataupun di mana. Ulang sekali. Bagi yang ada gejala, mungkin dia boleh buat saringan di klinik ataupun di bulan fasiliti kajian ataupun swasta. Bagi yang tanpa gejala, apa contoh kementerian untuk yang mereka yang tanpa gejala? Soalan pertama. Yang tanpa gejala itu apa yang kementerian? Soalan pertama. Soalan pertama tadi. Yang pertama itu yang surat yang Jadi surat tersebut ialah surat untuk kegunaan Kementerian Kesihatan, bukan untuk orang ramai. Jadi saya memaklumkan kepada pengarah kesihatan negeri dan juga pengarah hospital untuk ambil tindakan-tindakan yang sepatutnya. Dan sekarang ni kita juga menasihatkan MKN untuk memberi peluang kepada Kementerian Kesihatan ruang masa untuk kesiapsiagaan kita. Jadi mungkin kita akan perketatkan tindakan kita. Kalau kita lihat pada PKP 2.0, kita membenarkan sektor ekonomi, tapi kita boleh kawal sektor sosial, kita boleh kawal sektor pendidikan, kita boleh kawal sektor sukan. Dan insyaAllah kalau kita boleh kawal tiga-tiga tu, dan kita juga menggunakan kaedah PKP bersasar. Kita tahu tempat-tempat yang risiko dia tinggi. Kalau tempat yang risiko dia tinggi, mungkin kita akan mengambil tindakan penguatkuasaan dan sebagainya. Untuk mereka yang bergejala dan tidak bergejala, kalau kita menggunakan MySejahtera sekarang ni, MySejahtera akan maklumkan casual contact. Kalau kita berada dalam komuniti ataupun rapat dengan kes yang positif, kita akan dimaklumkan. Dan apabila kita dimaklumkan, kita kena ambil tindakan kendiri untuk menjalankan pengasingan dan sebagainya. Hati-hati kalau kita ada gejala atau tidak, dan kita juga boleh menjalankan ujian, tapi tidak satu kemestian. Tapi close contact, kita juga menggunakan MySejahtera setakat ni 50% close contact kita menggunakan MySejahtera, dan ini akan membantu kita untuk melihat kes-kes atau mengasihkan kes-kes yang positif. Jadi mereka yang tidak bergejala tetapi ada pendedahan pada kes positif ataupun casual contact boleh pergi ke klinik untuk mendapatkan ujian. Jadi ujian kita kalau kita sekarang ni pun melihat pada kaedah ujian RT-PCR dan juga RTK antigen, dan kita ada dua teknik yang menggunakan ILU. Jadi kita akan gunakan kaedah tersebut, dan ada lagi satu kaedah yang boleh ujian yang dilaksanakan sendiri, bukan petugas kesihatan, iaitu menggunakan ILU dan jalankan test. Kalau contohnya macam UPT test, kalau positif datang ke klinik. Jadi ini boleh dilaksanakan oleh individu tersebut di rumah, dan kalau positif kita boleh saring. Ini kita akan laksanakan dalam tempoh masa terdekat.
And this is only reinfection through the skin or second question is about ICU. Thank you for all the data on ICU. It's quite serious. Can we know what actually happened that caused sudden spike in ICU dose usage? Is there a reason? Was it just backlog or is there a reason? Okay, thank you for the two questions. So far as reinfection, we must confirm the reinfection in terms of the strain, etc. So the first reinfection being reported last year was from Hong Kong. So we have 3 cases that we have confirmed the reinfection. For example, the case in Hospital Tuanku Jaafar, he was infected in April 2020 and he recovered. And lately, again, another infection. But when we do the sampling, it's a different variant from the first infection. So we know that this is a reinfection. Then we have another case, similarly in Sungai, 2 cases in Sungai Buloh, also the same. So if we have genomic confirmation, that's true, then that's okay. But sometimes it's actually a virus shading. We thought it's a reinfection, but it's a virus shading. It's still positive. So that's where I think initially we have difficulty in terms of confirming a reinfection or as a virus shading because it's the old infection. So we need to look into the CT value. If the CT value is high, that means it's the old infection. If the CT value is below 20, that means it's a new infection. So we are using that. So far, not many cases that have been detected, been confirmed, only 3 cases. Now we look into in terms of the usage of ICU, yes, there's an increased usage of ICU. As I mentioned earlier, apart from elderly and those who have comorbid that use our ICU, the younger population is also using the ICU. And the severity of cases are much higher and resistant to treatment like steroids and etc. So in such cases, we will do the genomic study to prove whether there is actually a variant infection among them. Then because of the community infection is high, then that's also one reason that those vulnerable population, elderly as well as with comorbidities, get infected, whether from their children coming home, bringing the infection to the elderly, and this is why once they are infected, we have to bring them to the hospital and ventilate them and etc. So there are multifactorial reasons, but these are the few reasons that we can think of. That is actually a new infection because the case actually for a 16-year-old student from Kota Baru came to Klang Valley for a wedding and ceremony and then went back, and that's where I think he got the infection, and we have screened 10 samples positive. So we believe that the cluster that involving the students at Tafi School probably is high. And that's what the activities now we are doing to curb the infection in Kota Baru. Let us ask the questions. How many deaths have been linked to new COVID variants so far? And how does KKM plan to bring down the case numbers during this MCO when all economic activities seem to be allowed? Will you push maybe for manufacturing sector? All right, thank you. So we have seen in terms of the death from the variant is from cluster technology emas, the South African variant. We have 2 deaths documented, and only 2 deaths so far from 48 infected South African variant. And our public health measures that have been done for variants is the same. Meaning, similarly like what we have done earlier, it's tightening our public health measures, putting on a mask, physical distancing, frequently wash your hand, and etc. So now we need to look into our action plan. We need to strike a right balance between health and economy, and health and social, health and etc. So we need to strike that balance. So it's not easy to strike, it's very challenging to strike the right balance because health is important, but
economy is equally important. But how do we strike that balance? So now, if the cases increase, then the economy will have to compromise in terms of the activities. Now, economy sector is a very huge sector. So we are looking into economy sector that is, we have a gathering, for example, in terms of you look into the system that we developed, that is height. The height system have documented the highest is in retails, second followed by restaurant. So I think we need to look into restaurant. Yeah, we can allow the restaurant function, but take away. Then you can limit the infection in the restaurant. Then in the retails, perhaps we have to look into the malls and etc. We allow essential services like groceries, pharmacies, clinics, and even restaurant, but no dine-in. So I think we need to look back, work from home. We need to look into all the new ways of doing things. We need to adapt to the new environment. It shows that we are not adapting to the new environment, but the virus is adapting to us faster and infecting us faster. So I think these are some of the initiatives that we have to look back again and see how best we can, curb the infection in this country. We're still not too late. Some said that we have failed. We have not failed, but we have not won, and we have not failed. So we are continuing to fight for the last 16 months. So we hope that we can curb the infection in time to come. So we need the collaboration from everyone. If we can just comply to the SOP, compliance is number one. Our concern is when we succeed, success will breed complacency. Complacency will breed failure. So that's the thing that we hope that we are not complacent, even in this time of difficult times. We hope that we can comply to SOP. They have no choice. Only two approaches that we have. The 6 strategies that we have, public health measures. Second, we are depending on the vaccine rollout. It takes time for the vaccine to be effective to prevent and loosen in terms of our SOP and public health measures. So we need to have both running concurrently at the moment. Kita nak update mengenai ujian menggunakan IU yang saya mention tadi. Adakah bagaimana dengan pelaksanaan dia dan adakah ia akan dibukakan kepada rakyat? Sekarang ni kita IMA telah menjalankan ujian dua company yang telah dikenal pasti, 2 test kit yang telah dikenal pasti, dan mereka dalam pendaftaran, dan bila mereka daftar mungkin mereka akan dapatkan test kit ni di farmasi dan sebagainya. Kita boleh beli di farmasi, dan macam urine pregnancy test beli sendiri, buat sendiri. Jadi ini boleh dilaksanakan. Tapi yang tu untuk dilaksanakan oleh individu tersebut. Tapi test kit yang lain kena dijalankan oleh petugas kesihatan, kerana sampling ILO tu penting. Kalau tak tepat, jadi mungkin negatif. Jadi kita kena latih petugas kita, pastikan mereka dapat deep throat saliva, itu yang penting. Good evening, Tajri. You mentioned about gatherings, try to avoid large crowd and everything. Taking into consideration under the MCO 3.0, Selangor have already suspended the bazaars, but KL still continues, so that is also leading to people gathering institutions. Maybe you advise on that. So we have a meeting, and then I think the collective decision is to look into this. This is extraordinary times, so we need extraordinary measures. This is not the normalcy whereby we can actually be complacent. So we hope that all the agencies and relevant sectors will follow the guidelines from MKN and no gathering, no large gathering, because that is actually the cause of infection. Then we try to avoid the super spreader event. So if we can avoid super spreader event in weddings, in funerals, for example, in cluster Pasai, this is a super spreader event. In weddings, we have documented in terms of super spreader events. So all super spreader events we should not allow to take place, at least for now, 2 weeks and 4 weeks. This is a very crucial 2 weeks and 4 weeks for us to contain the infection. We cannot succeed without the collaboration of the people and the rakyat.
So we all have to comply with the SOP. Stay at home if possible. Have a in-house Hari Raya, not the open house, but in-house Hari Raya among yourself. Just like last year, we did the same, and we can contain the infection. Last year, after Hari Raya, there was no surge of infection. Why can't we do it again? Because now the cases is very high. If you are infected, come to the hospital. If you do not have ICU bed, we are in trouble. So then we do not want to end like countries. We have to select who will live and who will die. So at the moment, we still have the capacity, but we urge all rakyat to make sure that you comply to the SOP, because we are in a critical position. Public hospital, private hospital, we are running out of ICU beds and beds. And hopefully, you can give us a period of 2 weeks. Then that will give us a buffer in terms of to prepare ourselves, reorganize ourselves, and probably bring down the cases so that our hospital can cater for patients that have been infected with COVID-19. Okay, kalau tak ada lagi soalan, saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir pada sesi sidang akhbar hari ini, dan saya mengingatkan diri saya sendiri untuk kita patuh kepada SOP. Kita kena jaga kita kena jaga keluarga kita kena jaga komuniti kita dan juga negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa dan selamat berbuka. Terima kasih.